Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini jika anda berada di kawasan Kepandan, boleh datang nak cari kayu-kayu yang murah di sini. Okey, lokasinya di Kampung Pandan lah. Kayu memang cantik-cantik, terbaik punya. Macam-macam kayu awak nak, macam-macam saiz macam awak nak boleh ada. Okey. Ini saya datang kedai ni. Kedai ni besar besar. Awak cakap je nak jenis apa semua ada. Ini tokek dia. Tokek dia. Okey, banyaklah. Kayu kualiti bagus, cantik. Kat mana? Kampung Pandan. Kayu terpakai ya, kayu terpakai. Memang harga murah, cantik.